Bertemu kembali. Pengerusi Barisan Nasional BN Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata sebarang keputusan untuk membubarkan gabungan parti itu perlu dicapai secara konsensus, bukannya semata-mata jarangan satu komponen sahaja. Katanya kesemua pihak harus menghormati prinsip asas penubuhan BN termasuk pendapat empat lagi parti komponen termasuk UMNO dan MIC. Oleh kerana terdapat lima buah parti, maka saya akan mengadakan rundingan dan perbincangan dengan empat lagi parti-parti teras. Dan tentunya MCA tidak mempunyai hak untuk mencadangkan supaya Barisan Nasional dibubarkan. Walaupun ianya merupakan satu cadangan, mereka harus mengetahui bahawa sebarang keputusan yang dibuat oleh Barisan Nasional ianya hendaklah dibuat secara konsensus atau sebulat suara. Mengulas lanjut, Presiden UMNO itu menasihati MCA untuk lebih fokus dalam memperkukuhkan kembali parti mereka. Apatah lagi, pilihan raya umum yang lepas menyaksikan parti kedua terbesar BN itu hanya mampu memenangi satu kerusi parlimen sahaja, iaitu Air Hitam.